Masa Pak Long balik kemarin sajalah Pak Long rendam buah nyok tu dalam ayak tu. Bagi nampak segar sikit. Tu oh, dia angkat tinggi pada abang. Ah, mana-mana lah bawa mai. Okey. Dia. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Apa khabar? Terima kasih banyak-banyak kerana hampa mai lagi tengok di channel Kebun Apa. Channel yang menceritakan tentang macam mana Pak Long mengusahakan sebidang tanah tak besar mana, cik. Satu ekar saja. Ingat lagi tak? Video yang kemarin tu. Video yang Pak Long pergi ke Mardi beli anak pokok derian. Lepas tu beli 4 pokok anak apa? Anyong. Ni lah. Dah bawa mai ke kebun ni. Hari ni kita nak buat turun dia. Nak tanam di tepi kolam sana. Tu. Abang Long. Ni Pak Long. Abang Long dah balik dah dari Selangor. Dah ada dengan kami. Hari ni dia mai tolong Pak Long. Kita nak tanam lah. Ataupun nak buat lah benda-benda apa yang patut di kebun ni. Apa kata? Jom kita lanjutkan video ni ke aktiviti seterusnya. Let's go. Dia, yang Pak Long beli ni, tinggi pada Pak Long. Baru harga RM16 saja. Dulu Pak Long pernah beli tau. RM300, RM400. India, puas hati. Jom kita pitak di sana. Ni tengah hari lit-lit ni. Jadi Pak Long rasa Pak Long nak balik dulu tengok belah-belah petang sat ni. Pak Long mai apa tanam sat ni. Rendam dulu dalam ayak bagi dia segar sikitlah. Sat ni kita carilah tempat-tempat mana nak tanam. Bang, jom kita balik dulu bang. Jom. Lepas dah balik rehat, ni Pak Long mai semula. Kita nak tanam lah hari ni. Jom kita sambung video ni. Untuk pokok nyok yang baru beli tu, Pak Long cadang nak buh di tepi-tepi kolam macam ni lah. Nak bagi kolam ni teduh lah nanti bila pokok tu dah rimbun besar kan. Tapi Pak Long sebenarnya dah ada dua dah. Pokok di sebelah sini dan dua lagi dua ada di sebelah sana. Kalau tengok hak dua di sebelah sini, pokok tu nampak subur dah. Pak Long rasa malaslah nak cangkul-cangkul, jadi kita belah dia, kita buh baja dia bagi besar lah. Tapi dua pokok ni pokok biasa lah. Hak sebelah sana pun pokok biasa juga. Tapi kalau tengok dengan lebih dekat, nampak teruk sangat lah. Eh dah orang kata. Jom kita pergi tengok dekat-dekat sikit. Inilah pokok yang Pak Long habak ni. Pokok ni hidup segan mati tak mau lah orang kata kan. Tapi ingat Pak Long nak korek balik, Pak Long nak cuci balik di situ, Pak Long nak bubuh satu pokok baru di sini dengan satu pokok baru di sebelah sana tu. Hak pokok ni bukanlah nak bagi mampus. Pokok ni kita nak ubah pergi tempat lain lah supaya di sini nampak pokok tu nampak elok lah sikit. Pak Long tak tahulah ni pokok nyok jenis apa. Tapi dia punya batang-batang kuning lah. Tak apa, hari ni kita pergi tanam di penjuru-penjuru sebelah sana. Ni Pak Long dah korek dah tempat tu. Kita nak ganti dengan pokok nyok yang baru beli. Ah.
Untuk penyediaan tapak, Pak Long korek lubang ni dalam sikit. Tapi bukannya bermaksud Pak Long nak tanam anak pokok tu dalam. Tak boleh tanam dalam. Pak Long korek ni, Pak Long tambah dengan tanah yang baru. Pak Long bubuh baja NPK. Abang, tabuk sikit abang. Ni penggalak akak. Tabuk sikit, tabuk. Sikit-sikit-sikit ya. Okay. Lagi. Alright, lagi sikit-sikit. Okey dah. Okey. Tu Pak Long minta anak Pak Long tambah penggalak akak. Goi. Alright. Masa Pak Long balik kemarin sajalah Pak Long rendam buah nyok tu dalam ayak tu. Bagi nampak segar sikit. Oh, dia angkat tinggi pada abang. Mana-mana lah bawa mai. Okey. Ya. Tanah putih yang hampa nampak ni, dia lebih kepada macam tanah berpasir. Tanah liat sikit lah. Tanah ni dia bertakung ayak ni. Sebab tu hampa tengok apa kolam Pak Long ni bertakung. Okey, untuk penanaman, kita akan tanam 3/4 daripada buah ni. Kita tak boleh kambuh sampai sini. Kalau kambuh sampai sini, orang kata boleh menyebabkan kemasaman. Itu orang yang terror lah. Terror tu apa? Orang yang pandai lah tanam bab-bab dalam pokok nyok ni. Dia kata tanam 3/4 saja. Korek sikit bang. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi. Okey, nak tok ni. Lagi dalam lah bang. Alright, lagi. Sikit. Alright. Okey ya. Tok ni bismillahirrahmanirrahim. Okey, tengok. Sini kan. Lepas tu kita kuih ni kita tanam macam ni saja. Macam tu bagi dia nampak ni. Buah nyok ni. Alright, siap dah kita tanam. Inilah cara penanaman yang mudah. Pak Long ada 3 pokok lagi ni Pak Long nak buat di sebelah ni pula. Harap subuklah. Tapi Pak Long sebenarnya Pak Long bimbang sebab pokok ni dia tinggi. Kita tanam 3/4 saja. Takut angin kuat mai tu tolak tumbang. Takat ni kita tengok dululah. Kalau tumbang nanti kita buat tungkat lah. Lah ni tak payah buat tungkat lagi. Bila sebut saja pokok nyok, ubi kayu, sangat sinonim dengan babi. Ni kalau tengok kat dekat-dekat Pak Long ni, adalah laluan babi. Pak Long pun pernah jumpa babi. Apa kata kita buat sikit khawat kat dia di bawah tu untuk halang daripada babi mai sondoi. Mai tengok Pak Long nak buat macam mana. Kukut, boleh memberi sedikit idea pada hampa. Kalau Pak Long buat tak betul, hampa komen di bawah, nanti Pak Long ubah balik. Ya. Yeah. Pak Long dah letak dah 4 penahap, 4 penjuru macam tu. Ni kita nak kelilingkan dengan dawai ni. Macam ni. Okey. Sini atas balik. Okey, siap dah macam mana Pak Long tanam sepokok pokok apa
nyok pandan ni. Ha beli makan tu. Tu bawah tu Pak Long buat pancang, Pak Long beli dengan kawat duri. Lepas tu bubuh ni hitam. InsyaAllah babi tak main kacau. InsyaAllah, insyaAllah. Alhamdulillah, Pak Long dah tanam dah dua pokok. Pokok nyok pandan. Hak beli kemarin di Risda tu. Tang lin sepokok, ujung tu sepokok. Pak Long ganti pokok yang lama yang tak berapa nak tumbuh tu. Hak sebelah sini dah ada dah dua pokok tu. Macam Pak Long cakap di awal tadi. Kemudian Pak Long boh juga nek hitam di sini. Tak mau bagi babi kacau lah. Hak sebelah sini tak apalah. Pak Long pun dah tak ada dah nek hitam. Lagipun dah lama dah hidup ni. Tak ada pun babi main kacau. Alhamdulillah. Pak Long juga dah mesin dah rumput. Alhamdulillah. Pagi ni ambil masa 3 jam. Buat semua-semua ni. Cukuplah dulu. Pak Long pun dah letih. Terima kasih banyak-banyak. Kenapa mai tengok di channel Kebun Abah. Kadang-kadang Pak Long buat kerja tu. Boleh memberi manfaat kepada hampa. Kadang-kadang tu. Apa-apa sajalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.